Tuan Puan, uh, dalam rumah tangga, bahkan dalam rumah tangga, sebenarnya tak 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 elok Tuan Puan, tak harmoni kalau kita hanya belajar mencari siapa yang benar dan siapa yang salah. Rumah tangga bukan mahkamah. Tapi banyak dah mahkamah kat rumah tangga ni. Ya. Yeah? Mujur tak ada lawyer yang datang kat rumah-rumah tu. Semua pakai di peguam. Ya. Yeah? Tak. kita membina bersama. Bila membina bersama, nilai betul dan salah tu boleh jadi pada sesiapa sahaja. Jangan blame orang yang salah. Kita disuruh memperbaiki yang salah sebab kita membina hubungan, bukan persaingan. Yang kedua ni sebagai contoh lah nak tahu bila berlaku sesuatu hikmah dia Allah suruh kita belajar. Yang kedua apa dia? Apa makna kepercayaan dalam rumah tangga? kita boleh jadi satu tim. Kadang-kadang yang berlaku apa dia? Yang ni tim mak, yang ni tim bapak. Ha, anak lima bagi dua. Ha, dia dia tak apalah Kak Lang tu memanglah. Kak Lang tu orang abah. Kak Lang tu tim abah, tim A. Kan satu family. Kenapa ada dua tim? Tu tak masuk tim bibik lagi tu. Macam-macam <laughs> ya. Kita kan satu family Tuan-puan, kalau kita sedar ilmu ni Seorang ayah tu akan menung eh tuan-puan Aku dah buat tim apa Rumah tangga aku ni kan ya Sebab ayah tu ketua Kemudi dia, mak dengan ayah ni Kenapa pula kita diamanahkan Tentu kita yang mewujudkan dua tim tu Cari jalan lah bersatu semula Ada ilmu dia Allah suruh kita belanja Yang ketiga mestilah Sentiasa mendokong Mendokong dan menyokong minat isteri lain minat suami lain. Ini bukan soal minat yang berlainan tapi kita mesti mendokong selama mana benda tu baik. Ah ya, yeah. support each other. Yang keempat, menerima apa adanya. Ada kesilapan dan kelemahan, baiki, berikan proses yang sewajarnya. Berikan masa yang sewajarnya. Menerima. Menerima apa adanya itu mewujudkan kepercayaan. Ya. Yeah? Jangan blame banyak sangat. Jangan bandingkan tanpa mengambil nilai tanggungjawab. Ini ilmu. Kadang-kadang kita suka bandingkan anak-anak kita dengan anak orang lain. Bandingkan isteri kita dengan isteri orang lain. Bandingkan suami kita dengan suami orang lain. Boleh tak boleh? Boleh. Tapi jangan lupa berserta dengan tanggungjawab. Kenapa? Lazimnya membandingkan ini akan menjatuhkan nilai diri seseorang. Tanggungjawabnya apa? Bangunkan nilai itu. Jangan hanya banding tapi tak bangunkan. Kadang-kadang memang kena bandingkan juga sikit sebanyak. Saya tengok tu ha anak malang tu. Ya. Yeah? Letak kat mana dia jadi orang. Ha. Hmm. Kita jangan kita jangan tak tahu ya maksud kita tu diambil oleh anak kita sebaliknya. Sebaliknya apa dia? Maknanya, oh kalau macam tu, saya ni bukan orang lah dalam hati dia ya. So kita bertanggungjawab dengan setiap ayat perbandingan. Contoh kita kata tengok anak malang tu Tak mana je dia orang Ya tengok dia dah hafaz Quran Akhlak baik macam ni -macam, macam, macam ni Anak kita jatuh habis dah tu tuan puan Tanggungjawab kita apa? Bangunkan ha, Bangunkan tu macam mana? Ha, tapi mak tahu Mesti ada kelemahan dia juga ha, Mak bukan nak nafi kebaikan anak mak Ha, anak mak ni kalau ada kat rumah tengok dapur tu berkilat-kilat tu So makna tengok-tengok kita, kita dah cari dah Mana kelebihan anak kita Cuma ha, kita kena imbang-imbang Tapi selalu kita bandingkan tanpa ilmu Kita dah jatuhkan dia, terpulanglah anak tu nak bangun macam mana Kalau dia bangun, dia bangun lah tuan-puan Kalau dia tak bangun, habis Makin teruk ialah anak kita jadi Sama hubungan suami-isteri yang kelima apa dia? Yang kelima ni penting. Nak mewujudkan kepercayaan merujuk kepada bila berlaku perselisihan. Bila berlaku perselisihan lindungi segala aib keluarga, aib pasangan jangan sebarkan. Sebab menyebarkan aib ketika perselisihan akan meruntuhkan semua nilai kepercayaan. Orang memang tak sebar aib masa elok tuan-tuan. Betul tak? Mana ada orang normal Masa tengah berkesan sayang menyebarkan aib Memang menyebarkan aib ni Ujian ketahanan jiwa kita Masa kita tengah bersih, kita faham Masa tengah bergaduh, masa tengah marah Jadi orang yang marah je Sebab aib Marah je buka segala benda Burukkan orang Ini dalam ilmu rumah tangga Ilmu keluarga tidak akan dapat mengembalikan kepercayaan sangat susah. Sebab apa? Bahaya ni. Marah aje aib. Marah aje masa elok memang tak ada apa-apa. Jadi orang yang boleh tahan tuan-puan berlaku perselisihan, cakap yang baik-baik, tidak menyebarkan aib keluar daripada keluarga daripada rumah, orang ni boleh diberikan trust kepercayaan. Jadi bila kita tak tahu ilmu ni tuan-puan, tengoklah apa jadi kat masyarakat kita hari ni. Masyarakat. Segala Nanti rujuk elok balik kan Rumah tangga ni kan banyak tuan naik dia Ada kata bercerai Boleh rujuk kan Atau kahwin balik lepas tu Tapi aib tu nak buat macam mana <tuk> ha, Aib tu suruh delete lah Kalau boleh <tuk> Tapi itu ilmu trust Kepercayaan Memang tak boleh caya orang yang kalau marah-marah Habis semua keburukan Keluar Esok baik balik kan Kan rumah tangga macam tu Hari ni bergaduh esok Dah nampak kat restoran tu makan Maknanya orang yang sama ribut tu buat, buat, buat Menghabiskan buat mengambilkan masa Mengambilkan boreh Elok dia sekarang tu Ya yeah? Yang penting apa dia Aib jangan ni Masuk usaha tadi macam tu lah Maknanya apa Ilmunya berbeza Jadi apa-apa pada hidup kita Allah suruh kita belajar Tengok bila kita sakit tuan puan Orang sakit ni kalau bercakap dengan dia Umpama macam dia doktor Habis nama ubat dia boleh sebut Segala petua padahal Dia bukan doktor Sebab dia rajin pergi hospital Kegawan dengan doktor Itu ilmu macam-macam dia dapat Dia google lah, cik jurnal lah Iya yeah, Allah suruh kita pandai Suruh kita bijak Kalau tak tuan puan kita lara Kita leka yang ketiga apa dia? Tadi pertama husnuzan, yang kedua cari hikmah, yang ketiga apa dia? Muhasabah diri dan taubat. Muhasabah diri dan taubat. Semua benda yang berlaku ujian-ujian pada keimanan kita ni antara lain tujuan dia apa dia? Untuk membersihkan kita. Muhasabah diri. Setiap benda yang berlaku dalam hidup kita ni tuan-puan memang ada ada campur tangan tangan-tangan kita yang berdosa ni kelemahan kita kealpaan kita sebab tu berhenti menyalahkan orang semata-mata hmm. ya yeah. dan taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala keimanan yang mengajar kita bahawa ya yeah, semua jalan kembali kepada Allah adalah dengan bertaubat kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kita beriman Allah itu Al-Ghafar Al-Tawab Allah Al-Wadud Biarlah Pintu orang mungkin tertutup Kita buat jahat kat orang untuk pintu dah Tak nak kawan dah kita Tapi pintu Allah subhanahu wa ta'ala Tidak tertutup Pagi, petang, siang, malam Datanglah Dosa apa? Aku ampunkan Selagi mana nyawa kamu belum kat sini Dosa apa aku ampunkan. Datanglah minta ampun dengan Allah. Jadi benda-benda ni semua selalunya kita akan lebih rasakan bila kita diuji keimanan kita tu. Ya. Yeah?